Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania ya. Dah lama tak jumpa video yang terbaru sebulan lepas. Okay, so video yang ni tak adalah nak unbox ke ataupun buat benda-benda lain ya. So video ni sekadar nak inform. So baru-baru ni Sean telah dilantik ya. Ataupun bukan dilantik lah, saya yang memilih nak jadi admin kepada Blaster Club Malaysia BCM. Ini group private lah, group private di Facebook. So disebabkan di sini dia ada minta admin sebelum ni, Oscar nama dia. So ini dia Oscar. So Oscar Lee, dia ada minta kata siapa nak jadi admin lah di sini. So orang yang minat jadi admin tu boleh try apply. So dan kalau dah apply tu, kalau dia nak sekali ataupun dia minat dengan orang tu ataupun orang tu memenuhi syarat dia, so bolehlah. Alright, so bolehlah jadi admin. So Sean ni pun try. So mana tahu tiba-tiba saya dipilih ya menjadi admin. Salah seorang admin lah, dia admin, saya juga salah seorang admin lah. So kalau anda nak lihat mana lah member, okay, kita tengok member. Member di sini, ha ni admin ada 3 orang. Okay, ni Oscar admin, ni Toy Mania ni saya pun tak sure siapa, macam seseorang yang saya kenal, macam lah. Dan ni sekarang Sean lah, Sean C lah. Ini account Facebook Sean lah, yang satu, yang kedua. Saya ada adalah 2 account. Alright, so nak bagi tahu kepada anda lah, kalau anda nak join, kalau anda nak join about ataupun anda nak join BCM yang ni, so dia adalah rules dia. So anda join lah, ini bukan club ataupun group yang public lah, ini private. So masa anda join tu, anda kenalah jawab soalan, beberapa soalan yang anda wajib kena jawab lah. Tapi saya pun tak pandai lah nak cari soalan tu di mana. Tapi memang kalau anda apply, memang anda kena jawab soalan ya. So jawablah semua soalan tu dan agree lah, setujulah dengan admin ataupun group Blaster Club Malaysia BCM ini punya rules and regulations. Anda dah baca semua, anda cakap agree lah, agree. Kalau tak agree tu memang saya tak akan approvekan lah, Oscar pun tak akan approvekan macam tu. Kalau anda nak join, pastikan anda jawab soalan dan setujulah dengan peraturan yang kami set. Peraturan dia memang tak adalah susah sangat. So, mana saya pun tak tahulah. Mana soalan dia, saya pun tak pastilah. Tengok, yang ni dah kena block. Yang kena block ni disebabkan kita tengok sekejap lah. Patut ada di sini pun. Ada di sini kot. Ni. Ha, rules dia tak banyak, 6 je. So yang penting anda post pasal gel blaster, nerf blaster pun saya rasa boleh lah, ataupun dart blaster. Airsoft memang tak ada lah. Egan semua memang tak ada lah. Real steel memang selang pun tak boleh lah. So ini posting lah yang dah masuk dalam group ni. Lepas tu post yang bukan-bukan tu memang kena kick lah, memang kena block. Lepas tu tak boleh jual lah, tak boleh jual ataupun nak minta beli di mana ataupun jual di mana produk ataupun services di sini. Ni dia tulis only authorized seller. Ni sebenarnya Sean tengah berbincang dengan Oscar ni macam mana nak jadi authorized seller. Padahal memang Oscar dia pernah bagi tahu, dia pernah post lah, dia minta lah bayaran sikit untuk buat posting di sini. Tapi rata-rata macam member-member dalam sini bukan seller, mereka nak jualkan part-part mereka yang extra ataupun dah tak guna, macam tu je. That's why dia minta bayaran, mereka macam tak berapa minat lah. Cuma otai-otai ataupun jerung-jerung besar saja yang minat untuk jual barang di sini, tetapi tak tahulah macam mana. Dan yang ni ketiga, anda hanya boleh share info sharing sahaja, yang lain dia akan remove. Apa yang post di sini remain di sini, jangan share pada luar, bagi outsider, jangan bagi outsider untuk protect kita sendiri,
protect member-member group dengan protect anda sendirilah. Lepas tu anda kenalah respect salah each other lah, artinya antara satu sama lain lah. Dan admin whole final decision to what right and wrong. So admin dia boleh berhak lah, dia katakan ada apa-apa pertikaian ke, so memang admin yang tentukan lah betul atau salah. Walaupun salah, kalau dikata betul lah tu betul, sebab admin mah, ini group mah, group admin, so dia punya group kan. So memang Sean sekarang salah seorang admin baru lah, ini Oscar punya group ni. So kalau Oscar tak minat, dia boleh je buat apa yang dia nak, ini group dia mah betul. So kena faham lah, kena respect lah juga, sebab nak maintain group yang ada 11.8 ribu member tak senang tau. Banyaklah masalah dalam ni, lagi-lagi you tahulah group ni pasal apa kan. So macam itulah keadaan dia. So kalau anda nak join, anda buatlah account baru ke ataupun guna account lama ke, ataupun join lah, cari group yang ni, lepas tu join. Dah join tu jawablah soalan, sebab dia kena filter dulu. Dah filter, kalau okey ah dia approve lah, kalau tak sorry lah. Alright. Dan kepada sebab video ni selepas saya post kat YouTube saya, kepada YouTube saya buat announcement lah, saya dah jadi admin baru untuk BCM. Dan lepas tu saya akan post link tersebut di grup BCM yang ni juga. So kepada member-member baru yang tak kenal lagi siapa Sean, ini YouTube channel saya lah, Blastermania. So saya akan post di sini juga pasal video sekarang yang saya tengah buat ni. Kalau anda tak kenal lagi, tak tahu siapa lagi Blastermania, anda bolehlah, kalau dah tengok video yang ni kan, anda bolehlah datang ke sini. Lepas tu subscribe lah channel Blastermania, tolong subscribe. Subscribe lah, kenapa? Kerana saya nak hit 100,000 subscriber lah. Sekarang 88.9,000, katanya 88,900 orang. Saya nak hit 100,000 lah, nak dapatkan silver apa? Silver apa benda? Panggil apa? Silver plate, silver award lah. Apa benda tu lah, yang dia ada bagi satu YouTube, dia bagi semua YouTuber yang berjaya dapat 100,000, dia ada bagilah silver award lah. Panggil apa, saya lupa lah. Macam tu lah, saya nak dapatkan 100,000. Tak banyak lah, around dalam 12,000 ke 11,000 lebih sahaja kan. 12,000 lah kira subscriber. Kalau ikutkan di sini, ngam-ngam lah. 11.8,000. Kalau semua sub, dapatlah 100,000. Tolonglah semua. So itu saja yang Sean nak beritahu pada hari ini. Kepada member yang sudah duduk di Blaster Club Malaysia, tolong subscribe channel Blastermania di sini. Channel ni memang memaparkan semua pasal blaster lah. Memang adalah unbox pasal torchlight sikit, tapi memang kebanyakan ataupun rata-rata ataupun 99.9% pun memang blaster, unboxing blaster yang dulu-dulu ada giveaway semua peraturan yang saya buat. Ni memang menarik lah, korang boleh lah tengok balik, walaupun ini mode yang dah agak lama, tapi why not kan, dapatkan info-info lebih. Sebab Sean dah buat ni dah berapa lama lah, dah berapa tahun lah upload kita past for video, lupa lah, around dalam 2-3 tahun lah dah buat. Okay, kepada member yang di group BCM, datanglah Blastermania, ini punya YouTube channel, subscribe. Kepada member-member yang ada di Blastermania punya YouTube channel, subscriber-subscriber yang banyak-banyak yang ni, datanglah Blaster Club Malaysia, support-support sini. Artinya kita saling support-support lah, dari sini ke sana, dari sana ke sini. Tapi yang saya minat betul-betul, saya nak 100,000 lah sini. Tolonglah Blaster Club Malaysia punya member lah, masuk sana, masuk sini. Kalau dapat 100,000, wah happy lah Sean, saya buat giveaway banyak-banyak ya. Alright, saya rasa sampai di sini saja. Inilah info yang saya nak bawakan pada hari ini, nak update-update sikit. Ada yang tanya kenapa dah lama tak buat video kan? Sebab keadaan China sekarang memang dah jarang ada Geo Blaster, yang mereka fokus memang Dart Blaster. So Sean pun kurang minat dengan Dart Blaster, that's why kurang. Itu satulah. Yang keduanya memang dah slow lah, slow sikit. So memang tak tahulah, maybe ada lagi seller-seller luar di sana yang hebat, sales dia masih lagi aktif sangat, tapi bagi Sean memang dah macam slow. Tak tahulah macam mana. So harapkan dia, Sean ni, boleh teruskan bertahan lah. So kalau korang nak Sean teruskan bertahan kan, nak Sean teruskan buat review dan continue dengan grup-grup ataupun aktiviti-aktiviti blaster yang ni,
Korang apalagi subscribe, jadikan 100,000. Bagilah Sean bersemangat. Kalau di Sean bersemangat ni, bolehlah macam-macam dibuat. Tapi kalau sendu aja, memang sendulah macam tu. Alright. So Blaster Club Malaysia punya member, member di sini panggil member kan. Nah, di sini panggil subscriber. Member-member di sini dapat separuh pun okey lah. Kalau semua paling best lah. Datang kepada YouTube channel Blastermania untuk subscribe, tekanlah subscribe. Macam promote sendiri pula. Macam tu lah, memang nak promote pun itulah sebab nak jadi member ataupun jadi admin kan. Memang adalah perkara yang Sean akan buat sekarang tengah dalam perbincangan dengan Oscar. Kita try lah. Sebab ni private group, so bukan public ya. So tak boleh nak open sangat. Itu pun problem juga di negara kita ni. Apapun, anda stay tune lah. Stay tune di Blaster Club Malaysia ni ataupun di Blaster Mania ni. Ada apa-apa pengumuman saya akan buat di sini. Saya rasa sampai di sini sajalah. Video macam dah panjang sangat kan. Alright, pastikan anda join group yang ni dan subscribe channel Blaster Mania ya. Itu saja untuk kali ini dan stay tune untuk video yang akan datang. Itu saja. Terima kasih kerana masih lagi sudi bersama dengan Blaster Mania ya. Terima kasih banyak-banyak. Yang baru lagi tak kenal, masuk channel ya. Alright, itu saja dari saya. Bye-bye.